Yeah, I don't wanna break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. Angela of Flame. High loss lah, high loss of Flame. High loss of Flame. Tak pada fighter, okay tak apa. Abis Sahwan, thank you for 50 star, our supporter. Thank you, Muhammad Fadli, 200 star, Banjo. Amir Fitri, thank you for 10 star. Thank you guys, yang mana bagi star memang terbaik. Semoga dia merahkan rezeki selalu ya. Diamond guys. Aish, tapi tak apalah guys, dengan star korang ni, nanti saya akan beli diamond. Ada diamond dah guys. Hai. Eh, spes. Hai Naju. Takkanlah Link flicker. Ya yeah, guys. Thank you Hanif Fitri 10 star. Muhammad Syafiq. Clear dulu. Ah, jadi kucing. Dah lama tak nampak Nana dekat di Land of Dawn ni. Tapi akhirnya hari ni juga ada juga Nana guys. Eh. Okay. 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 Jom. Terbantai Chuni. Finish him. Nice. Tambah farm. Let's move ni. Kita farm dulu. Santai, farm dulu guys. Wey, dia flicker ke? Botak, pergi lo! Finish him! Hot. Kejar. Eh tak payahlah. Bah tak ada guys. Thank you is Hakim 10 star, Hadi Muhammad Hilmi Hussein Usaini for 10 star, Amirul Naim thank you for 200 star. Terima kasih. Bos, apa dia? Bos, esok tournament MPL ke? Kita orang inviter, so tak ada qualifier. Ya, esok tu yang qualifier tu good luck kepada yang mana join qualifier MPL esok. Ha, buat yang terbaik, geng. Korang tekan ni. Eh. Yes, anak nami. Ini ni. Dah kena. Tak apa. Mati ni. Masuk lagi. Oh, masuk lagi. Mantap. Dia tak ada ulti ya. Itu chow-nya. Memang padu, babe. Memang padu, babe. Terbaik supporter kita. Memang terbaik, guys. Memang terbaik, mantap. Mana Jeb? Kat rumah dia lah. Okay. Kita bantu bawah lah pula. Dia tengah red buff tu, geng. Skip it.
Finish him. Up. Lagi. Mantep. Uranus nih. Terobos aja lah anjing ah. Yum. Bantai aja. Tolong gua cok. Aduh astaga. Aduh. Mantap. Mantap. Thank you Muhammad Khali. 25 star ni kau busuk. Saya dah mandi okey. Thank you Leh for 10 star. Fami 10 star. Fat 10 star. Sebab yang mana yang belum 3 bulan nak Yahoo! Nak sampai 3 bulan supporter tu akan ada free t-shirt guys. Dan lanyard. Up. Finish him. Tak mati Joe. Hello guys. Boom. Eh. Bah dulu guys. Kalau saya tak guna kasut. Tak apa, saya saja nak guna bagi laju. Nanya tak perlu pun guna. Saya saja je. Macam Fanny lah, Fanny ada orang guna kasut. Ha, so cara je ikut orang lah. Sebab saya nak movement speed ada kan, at least sedikit sustain. Ha. Finish him. LOL. Atlas kita macam gini, macam ni. Paling OP. Boom. Finish him. Eh, ke dalam sana. Alamak, mati member. Eh, tak. Ada minion. Ada minion. Okay, aman. Okay, dia apa yang giset ai? Jangan dulu, jangan. Alamak. Nafsu bos. Ah, nafsu. Saja pancing. Saja. Yes. Thank you Zikri. Tak lari pun. Cho tu. Tak lari pun. Nanti stop. Tak lari. Finish him. Kalau dia jadi monyet tu guys. Mantap. Asya. Jangan dulu, jangan. Masuk. Masuk. Oh, kena sepak, nasib baik. Boom. Ui. Sakit. Aduh. Okey, jom. Boleh. Ha, datang situ. Mantap. Finish him. Oh, dia lari dulu guys. Ni mati ni. Ni juga. Boom. Op. Lock lah guys. Tapi kalau orang datang kita bunuh. Oh, kena. Stick. Boom. Finish him. Aduh, apa kat pengacau ni? Pulang. Wow. Ah, tak boleh lah. Ah, okey. Santuy. Masih bisa. Nice. Selamatkan diri. Nice.
cari cloud dia sepatutnya. Man Hakimi. Okay, jap, jap, okay, let's go. Ambil je, ambil je. Tak apalah, saya ambil. Malah nak ambil atas balik. Hot. Finish him. Hot. Oh, no. We need a lot. Lotnya sakit, guys. We need a lot. Tekan dulu. Okay, alu kita dah hidup, guys. Alu kita sudah tiba di lane of down. Jomlah. Eh, bawah tak ada siapa nak kill, guys. Anak kecil. Pulang saja. Mati dia. Bawah tu banyak minion, geng. Eh, Zah. Apalah, kita lock je lah, guys. Nampak sudah. Nice. Eh, bawah. Bawah, guys. Why not Joe? Buta map lah. Anjir. Ah, kejar. Allah, dia balik dah. Ini dia. Assalamualaikum, Pak. Masuk. Antam saja, guys. Nice. Sneaky eh diorang ni nak push tower. Tuk kasut. Hot. Eh, terobos aja lah anjing ah. Hot. Finish him. Hot. Habis sudah. Hot. Habis sudah. Habis sudah. FK Uranus dah. Alright, itulah dia. First game. Yalah, first game lepas berhenti solat tadi. Klik sini je. Pucuk. Klik pucuk lah. Klik batu. Teruskan.